Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat dipertemukan pada hari yang penuh barakah ini dalam program Salam Jumaat, muhasabah diri, meraih redha ilahi. InsyaAllah, di kesempatan yang ada pada hari ini, ingin saya ambil masa sidang penonton sekalian untuk kita mendengar sedikit tazkirah yang ingin saya sampaikan, iaitu berkaitan dengan hadits kursi yang bertajuk mengenai kasih Allah kepada ahli ibadah. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Idza taqarraba ilayya al-'abdu shibran, taqarrabtu ilayhi dhira'an. Wa idza taqarraba ilayya dhira'an, taqarrabtu ilayhi ba'an. Wa idza atani mashyan, ataituhu harwalatan." Maksudnya, apabila seorang hamba mendekatkan dirinya kepadaku sejengkal, aku akan dekatkan diriku dengannya sehasta. Dan apabila ia mendekatkan dirinya padaku sehasta, aku akan mendekatkan diriku dengannya sedepa. Dan apabila ia datang kepadaku dengan berjalan, aku akan datang kepadanya dengan berlari. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Hadis ini menceritakan kepada kita tentang kasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada ahlul ibadah, yang mana Allah amat mencintai kepada hamba-Nya yang gemar melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia juga, tuan-tuan sekalian, selaras dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Az-Zariyat ayat yang ke-56 yang berbunyi, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan tidak aku ciptakan jin dan manusia itu melainkan semata-mata hanya untuk beribadat kepadaku. Dan itulah tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, yakni hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan segala titah perintah Allah dengan sebenar-benarnya tanpa merasa keraguan kepadanya. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, marca pada ini kita sedang berhadapan dengan situasi yang amat getir, yakni kita berhadapan dengan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala yang cukup berat. Dengan situasi ketika ini, ia menuntut kita agar kita lebih memperbanyakkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang bersandarkan kepada hadis yang disebutkan di awal tadi. Dengan maknanya, tuan-tuan sekalian, kita harus dalam situasi yang getir ini memperbanyakkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, serta memperbanyakkan juga doa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Amat janggal sekiranya dalam situasi yang getir ketika ini ada sebahagian manusia yang kira mereka semakin menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala. Jika itu berlaku, tuan-tuan sekalian, maka amat malanglah mereka, amat rugilah mereka menjadi golongan yang sedemikian. Kerana orang-orang yang sedemikian sukar untuk mendapatkan rahmat Allah. Kerana apa? Mereka semakin menjauhkan diri daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, muslimat, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Imam Nawawi rahimahullahu taala mengatakan tentang maksud hadis ini. Apa katanya? Barang siapa yang mendekatkan dirinya dengan melakukan ketaatan kepadaku, yakni Allah, aku akan dekat kepadanya dengan rahmat aku. Makin bertambah ketaatannya, makin bertambah jua rahmatku kepadanya. Hadis ini, tuan-tuan, maksud hadis ini cukup jelas, menceritakan kepada kita bahawa barang siapa yang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan melakukan ibadah sebanyak-banyaknya, maka akan turunlah ribuan rahmat kepada mereka. Tidak kira, tuan-tuan, apa situasi kita, sama ada sukar mahupun senang, sama ada sihat ataupun sakit, sekiranya kita senantiasa istiqamah melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, pastinya rahmat Allah itu akan turun kepada kita tanpa kita sedari. Janganlah pula kita ini, tuan-tuan sekalian, berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Allah tidak menggembari kepada manusia yang suka berputus asa daripada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Allah tidak akan mengecewakan hamba-Nya yang sentiasa mengharapkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ia bersandarkan kepada dalil dari surah Az-Zumar ayat ke-53. Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Maksudnya, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa, kata Allah, dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa kamu semuanya. Berdasarkan dalil ini, tuan-tuan, kita kena harus memahami bahawa tidak ada ruang, tidak ada tempat untuk kita ini berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, ataupun kita berhenti daripada melakukan dan memperbanyakkan amalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa, tuan-tuan, yang semasa hidupnya senantiasa memperbanyakkan amalan apa jua, sama ada kecil mahupun besar, insya-Allah, tuan-tuan, kita tidak akan pernah rugi menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kesimpulan yang ingin saya khabarkan pada hari ini, saya menyeru kepada diri saya sendiri dan sidang penonton sekalian, agar kita berlumba-lumba istiqamah dengan memperbanyakkan amal kebaikan, mempertingkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, serta berusaha dengan sebaiknya untuk memperelokkan segala ibadah yang selama ini menjadi pegangan dalam hidup kita. Mudah-mudahan, tuan-tuan sekalian, amal ibadah yang kita lakukan ini akan menjadi bekalan yang ampuh untuk dibawa ke akhirat nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala.
Marilah kita terus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa jemu. Mudah-mudahan doa kita itu akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, agar Allah mengangkat bala yang kita sedang bebani hari ini, supaya hilang terus daripada muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Dan di kesempatan ini, tuan-tuan, andainya pertemuan kita pada hari ini mendapat keberkatan, mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, apalah kira, tuan-tuan, kita hadiahkan, sedekahkan pahala yang kita miliki ini kepada ibu dan bapa kita, sama ada masih hidup maupun yang telah pergi meninggalkan kita. Mudah-mudahan kita ini menjadi anak yang soleh. InsyaAllah, tuan-tuan, saya mohon maaf anda terkasar bahasa, andai terlanjur kata. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang lemah itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.